Perantau disaran menggunakan kenderaan awam untuk pulang ke kampung Aidilfitri ini. Bukan sahaja mampu mengurangkan jumlah kenderaan dan kesesakan di jalan raya, langkah tersebut juga dilihat lebih selamat. Menurut pengarah kanan bahagian penguatkuasa Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ, Datuk Lokman Jemaan, pihaknya melakukan pemeriksaan terhadap bas bagi memastikan mematuhi aspek keselamatan ditetapkan. Bagi mengelakkan kesesakan dan mereka akan merasa selesa berada dalam apa ni bas-bas pengangkutan awam ini kerana pihak JPJ akan mengadakan pemeriksaan dan sentiasa mengadakan pemeriksaan di depo-depo. Kita ada 54 depo di seluruh negara yang mana pegawai-pegawai JPJ dan anggota akan membuat pemeriksaan-pemeriksaan di depo-depo perkhidmatan awam ini. Bermula 1 hingga 20 April, JPJ laksana operasi khas kenderaan perdagangan, operasi motosikal dan operasi kesalahan utama. Aliran trafik pada Aidilfitri ini dijangka meningkat dengan pertambahan kenderaan mencecah 2 juta. Susulan itu plus menambah 18 smart lane di kawasan tertentu bagi mengurangkan kesesakan.